tuban yani palagi siapan ya tuan. Kalau tak kurba tak kurba darah tak kurba. Nah, kalau tak tak bicho. Dudu. Lagane kau itu di sana ini fitar. Cuma kau ya apula kau itu happy happy hari mana. Naga thulun bawa teba mana. Nah, ni kesian pun kian. Aduh, apa bawa kau ni? La thulun na urhan. Macam.
chicken in it. No. Let it be a chicken. Let go, Bunet. Let it be a clock. Let it go, Bunet. Hatila Gobu. Ne na pe ple pale. Le posa. Yo lo cuarto, va, yo lo cobro.
Kalambu. Buat apa ya? Kalau lo kau punya kela. Mereka wajar dan. Tua tua dan lucu tua. Ya ha ya ha. Tua tua tua. Dan lucu tua tua. Eh kawan doh doh. Dan lucu tua. Wan doh wan doh. Mana wan doh mana. Mana. The goalie. Tanzania. I can't back here. Where is that? Where back here? There. Back to na. Amu. Kali-kali, kaki dah mele. Kaki ya. Kaki. Dah yau bayar. Oh, kena mele kali, oh kena mele. Buat apa? I told you. Lupa cak, lupa lagi. Lupa apa lah? Lupa apa lah? Logo bune. Kita nak mula apa kuat ni? Kuat ni lah. Bukan ni. Pasti ada. Aman ni lah. Wanita mula lihat. It's the same.
做吧，你再给你们。